Akrai. Kasih Tan Sri, betul. Usaha untuk membangunkan Wi-Fi di kampung-kampung ni saya rasa satu langkah yang mesti disokong. Saya ingin tanyakan soalan tambahan. Agak-agaklah berapa anggaran kos untuk membangunkan hotspot-hotspot di kampung-kampung ini, contohnya bagi seluruh sebuah negeri, Selangor misalnya, agak-agak berapa keperluan peruntukan tahunan supaya seluruh kampung itu mendapat perkhidmatan? Dan kalau tidak tinggi sangat, saya rasa tak perlulah lama-lama sangat projek perintis untuk mengenal pasti kemungkinan program ini. Dan selanjutnya, apa perkembangan projek Wi-Fi di Galas seperti yang dijanjikan dalam plan yang kecil berbaru ini? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Akrai. Terima kasih juga kerana bersetuju dengan tindakan yang diambil oleh kerajaan. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman Yang Berhormat, bukan hanya di Galas yang kita hendak sediakan kampung Wi-Fi. Di seluruh negara kita cuba hendak menyediakan sebanyak 3,100 kampung Wi-Fi, iaitu 400 kawasan telah pun dikenal pasti. Dan untuk makluman Yang Berhormat juga, bahawa kos penyediaan kampung Wi-Fi sekiranya akses point itu menggunakan public phone ataupun telefon awam yang sedia ada, kosnya hanyalah melibatkan RM15,000. Tetapi sekiranya ianya menggunakan satelit, ianya akan disediakan dengan VSAT dan kosnya menjangkau RM25,000. Ini bukan hanya ini kos yang terlibat, kerana nanti ada kos penyelenggaraan dan begitu juga kos langganan, dan oleh yang demikian yang itu belum kita dapat pastikan. Dan saya percaya dalam pertengahan tahun akan datang kita akan menikmati perkhidmatan Wi-Fi di kebanyakan kampung-kampung yang telah dikenal pasti. Terima kasih.